Baik, konsep Malaysia Madani yang turut memberi penekanan kepada aspek menjaga kebajikan rakyat perlu diterapkan oleh semua pihak, terutama syarikat-syarikat korporat dan pertubuhan badan bukan kerajaan. Pengarah Ghazali Syafi'i Executive Enhancement Program Universiti Utara Malaysia, Dr. Kamarul Azman Khamis berkata, pelibatan semua pihak amat penting untuk bersama-sama kerajaan dalam membela nasib mereka yang kurang bernasib baik. Saya mengharapkan NGO-NGO sana, masyarakat-masyarakat di luar sana, bantulah. Walau lima di mana saja berada, bantulah masyarakat yang memerlukan. Sama ada berdekatan dengan rumah kita, berdekatan dengan masyarakat setempat, inilah yang kita perlukan, inilah yang kita perlu ucapkan kepada masyarakat yang ada, masyarakat sekeliling. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada warga emas yang sakit telantar di Kampung Surau Pedu, Padang Terap, yang turut dihadiri Naib Ketua UMNO bahagian Padang Terap, Datuk Badrul Hisham Hashim, dan Pengerusi Gabungan Mahasiswa Daerah Padang Terap, Syahmin Nordin, turut disumbangkan barangan keperluan asas.